Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Alim-alim ulama ni perlu dikenal, perlu diingat, perlu disebut ya, perlu disebut. Akhir nah, tanggunggung tanggungjawab siapa? Tanggungjawab kita semua lah, tanggungjawab kita semua supaya kita diberi peluang oleh Allah Taala berjumpa dengan Habib ini, menghadap Habib ini. Mengenal Habib ini Maka jadi tanggungjawab kita untuk memperkenalkan mereka terus Kepada generasi-generasi berikutnya ha, Supaya wataknya itu tidak lenyap Wataknya itu tidak hilang Supaya dan jadi contoh bagi yang, yang lainnya Supaya mereka tahu siapa nama orang alim Siapa macam mana sikap orang alim Tahu bagaimana ciri-ciri wali Allah Tahu ciri-ciri orang boleh memimbing orang Tahu akhlaknya Tahu tingkah lakunya Jadi tidak selagi selagan manusia diikut Ha, tidak tahu selagi selagan manusia diikut Nabi sebutkan Inna mabu'isu li utam akhlaq Sungguhnya aku diutus untuk kesempurnaan akhlak Jadi Nabi mulia kerana harta ke Nabi mulia kerana akhlak tuan-tuan sekalian Ya Bukan salah Nabi bukan mulia kerana akhlak Akhlak mulia kerana Nabi Ah nabi bukan mulia kerana akhlak akhlak mulia kerana nabi kalau tak kerana nabi akhlak pun dan akhlak pun tak mulia nabi yang set akhlak sepatutnya begini akhlak sepatutnya begini akhlak sepatutnya begini maka yang nama akhlak menjadi mulia lantaran nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kalau satu sekarang kita tengok apa Selagi selagan manusia Semua orang boleh bersuara Semua orang boleh cakap dalam internet Sentuh ini, sentuh ini Komen ustaz ini, komen habib ini Apa semua Kalau kau tak ada akhlak Minta maaf lah Aku tak berani nak dengar cakap kau Kenapa? Semuanya itu mesti kena berlandaskan dengan akhlak Kena ada latar belakang dengan akhlak Kalau tidak itu bermakna Bukan yang kau bawa itu daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukanlah kau menjadi perutusan Bukanlah kau menjadi penerus Bagi baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika tidak kau ber berakhlak dan bersikap dengan sikap yang baik ya. Bukan itu caranya. Sambung baca kitab kita sampai muka surat 32 ya. Keterak mata bu, dah tak tak nampak berawan semua macam di awang-awangan kita senantiasa. Ha? Ya. <coughs> ingatkan yang nama buang operation tu setakat dia buang awang-awangannya tu dia clear rupanya lepas buang operation tu mata kita nyata jauh-jauh pun boleh baca tak pakai kaca mata pun boleh nampak ni kat halus gini tak kaca mata pun boleh nampak subhanallah teknologi sekarang ya ha, operasinya cepat pula nya 12 minit dia bikin mata kanan kemudian dia buat preparation siap-siap-siap 12 minit lagi mata kiri ah ha, keluar dah, dah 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 bertampal dah ha, sekejap aja petang dah, dah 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 boleh buat kegiatan dah kita dah Allah cuma pantangnya satu bulan tak boleh boxing tak boleh pergi gym ah ha, tak boleh main takraw alamak susahlah ah ha, tak boleh itu memang kita tak buatlah begitu ya ani ha, tadi minta maaf dia taruh dua meja kenapa salah kita suruh angkat satu meja pasal ingat tuan-tuan dia -tuan, ya? apa-apa semua dia hisap ini benda tak perlu Satu meja sudah cukup Satu meja lagi ada hisap Walaupun tak kena bayar Taruh meja satu kena kena bayar tak bayar Tak, bayar, tak kena bayar kan Tapi ada hisap Kenapa kau nak ini satu meja dah cukup Kenapa kau taruh satu meja lagi Hisap Hisap yang mila akhir nanti hisap Takkan kau nak taruh tempat barang Nak taruh cawan aja Sampai dua meja kau pakai Hisap Ya mila akhir hisap Tuan-tuan sekalian -tuan -tuan. Apa benda yang kita tak perlukan Kita pakai ekstra, pakai apa semua Yang main lahir ada hisap Ingat Apa-apa yang kita tak pakai Walau kita banyak duit sekalipun Walau tak kena bayar sekalipun Tapi ada hisap Ada hisap ha, nah, Selalu kita pesankan ya. Kalau kita pergi hotel Umpamanya lah Kita single tak ada Tak ada partner Seorang Dulu ada tau hotel yang tak single room Ada katil Katil satu katil katil bujang sekarang dah tak ada mesti katil sama ada dua dua single bed ataupun satu katil queen size kau pakai dua-dua hari ini kau pakai katil ini besok malam kau pakai katil ini hisap hisap ha? pakai satu katil saja yang satu ya Allah aku hanya minta satu tapi dia kasih dua ya Allah aku bukan nak pakai dua-dua ya Allah pakai satu saja manfaatkan satu saja yang satu kira dia pergi tapi aku tak pakai tak masuk hisap walaupun kira dah bayar sekalipun kan masuk hotel mesti boleh-boleh minta -boleh, maaf setengah orang kita yang masuk hotel macam orang jakut tu mesti nak mandi air berkecimpung mandi air berkecimpung kan ada itu apa yang berkecimpung apa namanya Ah, ha? bastap ha rumah dia tak ada mandi air berkecimpung mesti buka mandi air berkecimpung duduk berendam kena bayar tak mandi air berkecimpung tu kena bayar tak tak kena bayar hisap tapi ada hisap ingat walaupun tak kena bayar tapi ada hisap kenapa kau masuk asal masuk hotel kau mandi air berkecimpung ha ya? hisap walaupun tak kena bayar tapi ada hisap ya ingat apa-apa setakat tak kena bayar kau jangan percaya tapi ada hisap ada hisap apa-apa pun ada hisap ya semua tu ada hisap hati-hati semua tu ya Allah Huraian sifat ilmun pengetahuan. Pelajaran yang kesembilan Huraian sifat ilmun Wajib Sifat wajib yang kesembilan Bagi Allah Ta'ala Ialah ilmun Iaitu mengetahui Kita wajib percaya Bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala Mengetahui segala sesuatu Dengan tidak didahului Sebarang kejahilan Atau lindungan Tidak mengalami sebarang perubahan Ilmu Allah Ta'ala Bukan dengan sebab belajar Atau sebagainya Subhanallah Allah Ta'ala sedia tahu tak macam kita Dulu tak tahu Dah belajar baru tahu Dulu anak tahu gini Dah diberitahu baru anak tambah tahu ha? Itu tak ya? Dulu anak tahu sekian Kena dah ambil kursus Dulu tahu juga Sekarang lebih tahu Dulu tak tahu, kini tambah tahu ya. Dulu tahunya setakat begini Lama-lama tidak tahu, lupa Betul tak? Ha, begitu Yang ada orang dulu tahu Sekarang anda tak tahu lah, anda lupa caranya Pasal anda dah tua Ah, ya. Maha suci Allah Ta'ala sedia tahu Senantiasa tahu Subhanallah ha, Kita kena tahu Allah Ta'ala itu maha mengetahui Jadi kalau dah Allah Ta'ala maha mengetahui Kau rasa ayam Rasa tentera Oh, tak payah banyak-banyak nak, mengadu sama Allah Ya Allah ah, Anak aku sakit Ya Allah <coughs> Demamnya dah tiga hari tak turun-turun Ya Allah Ya Allah Pulaknya uang aku tak ada cukup Ya Allah Dah tiga bulan aku punya kerja Gaji dipotong Ya Allah Syarikat aku teruk Ya Allah Ah Begitu begini begini begini, begini. Dia tahu Semuanya itu dia yang buat Dia yang, yang buat Anak kau sakit dengan bijaksananya dengan bijaksananya dengan ihsannya dengan kasih sayangnya dengan rahmatnya maka tak perlu kau nak nak beritahu dia seolah-olah dia tak tahu ha? ya Allah begini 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 save the words instead of kau ajar dia kau cerita dengan dia baik kau puji dia ya Allah kau maha mengetahui ya Allah kau maha mengetahui ya Allah kau maha mengetahui ya dalam hatimu kau bayangkan anak kau sakit apa semua kau jangan sebut pun kau jangan mention ya Allah kau maha mengetahui ya Allah kau maha bijaksana ya Allah kau maha mengasihani ya Allah kau maha besar ya Allah kau maha mulia ya Allah tak payah sebut anak kau sakit tak payah sebut gaji kau sikit tak payah sebut kau apa-apa kau apa semua kau hanya puji Allah puji Allah itu cara orang salih punya adab dengan Allah mereka tidak mengeluh, mereka tidak merayu Apatah lagi mereka menceritakan Nak cerita kepada yang memang buat cerita Allah Ta'ala Maka mereka jaga adab Mereka jaga adab dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tetapi di situ banyak firman Allah Ta'ala ha? supaya kami mengetahui ni luakum ayyukum ahsanu amala supaya kami mengetahui di antara kamu siapa yang paling baik amalannya ha? banyak firman Allah Taala yang sumpah begitu bukan ha? biar kami tahu siapa. Itu punya ayat-ayat sufam itu Bukan kerana Allah Ta'ala tak mengetahui Biar kami menzahirkan pengetahuan kami Bahawasanya siapa yang lebih baik Pengetahuan apa, apa amalannya Hati-hati wahai tuan-tuan sekalian Kita selalu dengar tau Biasa kita dengar orang-orang cakap ya Abang-abang nasihatkan Adik-adiknya yang dalam susah Kau kena sabar Kau dalam susah kau kena sabar Ah, ha? Bukan Tuhan tak nak tolong kau Kau doa, kau doa Tapi Tuhan nak tengok juga Eh, ambil aku ni bukan aku tak nak kabulkan dia Tapi dia ni betul ke tak betul ha? Tuhan nak tengok juga Ah, ha, Setelah dia, uji kau Kau terus sekolah ibadat Baru tengok Ah, ha, rupanya Ah, ha, Sekarang dah lepas 6 bulan Barulah Tuhan tahu Eh, hamba aku ni tekunlah rupanya Ah, ha, setelah dia tahu, Barulah dia kasih kau apa hajat kau? Ha, takkan dia beri kasih kau cuma-cuma. Sebelum dia uji kau, dia pun nak tengok juga, dia pun nak tahu juga, dia pun nak tahu juga, ngah, ha, dia pun nak tahu juga hamba aku ni layak dia beri ataupun tidak. Ha, jadi sebab itu dia uji kau ah, hamba aku ni boleh beri ke tak boleh beri ah, hamba aku ni patut ke tak patut jadi baik aku uji dia dulu ha, setelah dia uji kau eh hamba aku ni layaklah diberi dia beri ha, jadi Tuhan tu tak tahu Tuhan test dulu baru tahu hati-hati cakap begitu boleh bawa kau batal syahadat jadi seolah-olah seolah-olah nasihat kau pada dia ialah sabar sehingga Tuhan dah kau dah buktikan depan Tuhan Tuhan dah tahu kau baru dia akan tunaikan hajat kau Begitu Allah Hati-hati cakapan begitu Kau mengatakan bahawa Tuhan tidak tahu Sekarang baru dia tahu Allah Tak boleh Tak boleh ya ha. Kamu nasihat Tuhan mengetahui ahli kau Tuhan tahu Cuma Dia nak beri kau pahala atas kesabaranmu Cuma dia suka hamba-hambanya yang sabar. Cuma dia sayang hamba-hambanya yang ridah dengan ujiannya. Ha kau kena hati-hati cakapannya begitu ya. Dengan Ah Tuhan mana tahu hamba aku ni layak diberi ke tidak? Ah baik aku test dulu. <guluh> dengan cakap tu Tuhan tu macam bos company begitu. Ah, staff aku ni tak tahu aku tak tahu layak dinaikkan pangkat ke tidak. Baik aku uji dulu. Bos company boleh kau cakap begitu. Ni Rabbul Alami. Hati-hati cakap ah, Tuhan punya pengetahuan sedia tahu. Tak ada kena perlu test, tak ada perlu buat eksperimen tak ada perlu belajar, tak perlu bertanya, tak ada perlu uji. Dan dia punya pengetahuan sedia mengetahui dan sentiasa mengetahui. Tidak ada kalau pengetahuan kita dulu tak tahu, belajar, bertanya, baru ketahui. Lama-lama pun apabila kita tak praktis lupa pengetahuan. Betul tak kaum ibu? Dulu masih budak-budak tahu buat kek tak? Maksud-maksud budak-budak tahu buat kek Tak, tak tahu Dah belajar baru tahu Sekarang kau nak buat kek Tak payah tengok buku resepi Terus boleh tahu tak? Tak payah tengok buku resepi Boleh buat kek tak? Tak tahu juga Bermakna dah tahu Tapi kemudian kerana tak tak membiasakan Jadi tak tahu Jadi tak tahu ha, Begitu ya Nak kena dia boleh tahu dia belum tahu Jadi tahu Jadi tak tahu Begitu ya Masih Allah Ta'ala Maha mengetahui Apa lagi Tuhan tahu tentang kita punya kematian husnul khatimah ke tak husnul khatimah dia dah tahu tentang kita ni kena seksa kubur ke tidak boleh jawab ke tidak dia dah tahu tentang yaumil mahsyar kita dapat berdiri ha, muka di bawah kaki di atas ke ataupun berdiri tegak dia dah tahu kita sembrang seratus mustaqim seperti kilat ke jatuh ke Allah neraka mana ke dia dah tahu apalagi dia dah tahu kita dalam syurga ke dalam neraka pun dia dah tahu Allah semuanya kau dah tahu ya Allah perihal kami ya Allah kami takut ya Allah kami mohon padamu ya Allah supaya kami dimasukkan dalam golongan orang-orang yang bertuah ya Allah orang yang kau dah tahu bahawasanya kami dalam rahmatmu ya Allah kami mohon ya Allah dengan pengetahuanmu yang yang maha mengetahui ya Allah bahwa kami dalam rahmatmu ya Allah bahwa kami dalam pengampunanmu ya Allah bahwa kami dalam pilihanmu ya Allah Allah bahwa kami dalam Penjagaanmu ya Allah Kami mohon padamu yang Tuhan yang maha mengetahui segala-galanya Ya Karim Ya, Apa ha, itu kalau kita dah tahu Tuhan itu maha mengetahui Jangan banyak mengeluh-ngeluh Jangan banyak mengadu-ngadu Gunakan Kita bilang terus Satu langkah berikutnya ha, Satu langkah berikutnya Terus tengok solusinya ha, Terus tengok solusinya Baik Dalil nakalnya ialah firman Allah Ta'ala Inna bikulli syai'in alim Sebuahnya Allah Ta'ala maha mengetahui segala sesuatu Maka tetaplah Allah bersifat ilmun Iaitu mengetahui dan mustahil atasnya jahil ataupun bodoh Urayan sifat hayat Ini dia punya cap ada salah ya. Sebab kalau dah ke, Kalau dah ke surat 29 ke uraian ke-8 maka iradat adalah ke-9. Maka ilmun adalah ke-10. Hayat adalah ke-11. Ha, sebab dia ikut berikut urayan-urayannya ya. Ini capnya tu ada salah atasnya tu ya Kita tolong betulkan ya Betul ya Elemon ke sembilan Iradah ke-8 oh, Kudrah Iradah Kudrah, kudrah ke-7 8 Iradah Kena betulkan ya Tak betul dia punya atas Jodol banyak tak betul Sifat wajib yang ke-10 bagi Allah Ta'ala ialah hayat Artinya hidup Kita wajib percaya bahawa Allah Ta'ala hidup kekal selama-lamanya Dengan tidak berperantaraan Atau sebab Hidup Allah tidak memerlukan nyawa, nafas atau sebagai sebagainya Seperti yang diperlukan oleh makhluk ha. Allah Ta'ala hidup ya Tak macam kita Kita ada nyawa, perlukan jantung Perlukan tubuh badan, perlukan perlukan makan untuk hidup. Ha? Allah Taala, malaikat hidup, dimatikan oleh Allah matilah dia, dihidupkan oleh Allah Taala hiduplah dia. Dia tidak hidup dengan sendirinya dan tidak hidup selama lamanya. Malaikat dia, ha? dia hidupkan oleh Allah Taala hiduplah dia. Ha? Jadi Allah Taala tu hidup dengan sendirinya tak memerlukan nyawa tak memerlukan pernafasan tidak memerlukan alat-alat untuk hidup dia hidup semata-mata hidup subhanallah jadi apa boleh kita tahu Allah punya sifat kita hanya mengatakan apa subhanallah maha suci Allah maha suci Allah hidup dia ya al taala hidup Bahkan orang-orang kafir banyak yang cita-cita Allah Taala mati. Di antara yang cita-citakan Allah mati ialah siapa? Ya Ajuj wa Majuj. Kepingin dia Allah Taala mati, dia, maka dia ambil panah, dia panah ke langit. Dia panah ke langit. Nombor satu dia tak beriman, dia kan Allah Taala di atas. Dia panah ke langit, Allah Taala lontarkan balik pulak, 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 panah tu ke bumi, dengan kesan darah. Ha, dah mati dah, kita dah mati, dah dah, dah panah Allah. Dan ni dah luka dan ni panahnya Allah. Ha, dah. Maka sekarang bolehlah kita nak buat apa-apa sesuka hati kita. Ha, nak buat apa-apa sesuka hati kita kerana Tuhan dah tak ada lagi. Na'udzubillah min zalik sampai begitu konsep mereka sekali ya. Begitu sesat mereka ya. Baik. Dari akalnya sekiranya Allah Ta'ala tidak hidup nescaya dia mati Dan sekiranya dia mati nescaya tidaklah dia bersifat kudrah, irada, ilmu dan lain-lainnya Dan nakalnya ialah firman Allah Ta'ala Watawakal alal hayyil ladhi la yamud Artinya bertawakallah kepada Allah yang hidup kekal dan tiada mati ya? Kekal tidak mati selama-lamanya Kekal tidak mati selama-lamanya dengan itu tetaplah Allah bersifat hayat atau hidup dan mustahil atasnya sifat maut ataupun mati. Mustahil Allah Taala mati, ya. Mustahil Allah Taala mati. Dia senantiasa ada, dia senantiasa ada dia yang menciptakan segala-galanya, ya. Dia menciptakan segala-galanya, maha suci dia, ya. Baik. Pelajaran ke-10, huraian sifat sama' sifat wajib yang ke-11 bagi Allah Taala ah ha, yang ke-11 so betul ya bukan yang ke-10 ya yang ke-11 bagi Allah Taala ialah sifat sama'. Artinya mendengar. Kita wajib percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mendengar dengan tidak berperantaraan telinga. Baik. Allah Taala mendengar. Kita mendengar sebetulnya kita tak mendengar kecuali kalau ada apa yang di, boleh didengar dan ada benda yang boleh membuat kita mendengar iaitu telinga kita nombor satu kita mendengar kalau ada sound ada bunyian bunyian terhasil apabila ada getaran vibration Vibration, getaran Menghasilkan bunyian Bunyian ni dibawa oleh sound wave Gelombang suara Gelombang suara ni dipick up oleh Alat pendengaran Alat yang menerima, receiver sound itu Telinga kita Ada setnya, ada gegendang telinga Ada ada kemudian Masuk kepada akal yang memahami Barulah tu namanya dengar Baru namanya dengar ada sound ada vibration Tak kuat Sampai tak hasilkan dengar Yang ada haiwan pelan pun dia boleh dengar Yang ada haiwan kuat pun dia tak boleh dengar Yang ada haiwan sederhana baru dia boleh dengar manusia Ada haiwan pelan pun dia boleh dengar semut ha? Yang ada haiwan jauh pun dia boleh dengar setengah-setengah haiwan Ha? Ikan paus semua Getaran dalam laut pun dia boleh dengar Ya yeah? Dibawa oleh gelombang Dibawa oleh gelombang Tak ada gelombang Ada vacuum antara tengahnya Tak boleh dengar Tak boleh dengar ha? Dan ada alatnya Ada alatnya Alatnya pun rosak Itu yang orang, -orang bilang Sound dia sudah rosak lah ha. Jadi ada sound Kau pekik pun dia tak boleh dengar ha? Apa kau cakap Ah, ha, Haa ni sound dia dah rosak lah Tu namanya Pak ha. Mat Tempe Tanpa Pak Mat Tempe tu Nama sound dia sudah rosak Kau cakap kuat Dia pun dia tak boleh Dengar ha. Kau tak boleh dengar Tu Dia punya Sound dia sudah Rosak Haa sound dia sudah rosak Yang ada pula Sound dia tak rosak Tetapi Pemahaman dia sudah rosak Jadi kau cakap Kau pakai pun Dia gini, tengah Sengal orang gila kan Jadi dia punya Dengar tapi dia tak boleh mencerna apa yang dia punya dengar. Macam juga dia tak dengar, tak faham ya. Macam juga begitu tak faham. Ah, Maha Suci Allah Taala, Maha Suci Allah Taala. Tak memerlukan satu dan sedikit pun daripada itu. Mahfumnya tak ada getaran Allah beri dengar. Apa tak ada getaran? Yang bercakap dalam hati, ada getaran tak? Cakap dalam hati ada getaran tak? Cakap dengan mulut ada getaran lah, suara kita bercakap Cakap dalam hati ada getaran tak? Tak ada getaran ha, Orang sebelah pun tak tahu Dengan isteri kita kat sebelah kita Kita Isteri kita sebelah kita Tapi hati kita tengah teringat Girlfriend kita yang lagi satu Ha? Bang kenapa senyum-senyum? Eh teringat lagi jadi awak le Pembohong Ha? Padahal dia tengah teringat Isteri yang apa Girlfriend dia yang lagi satu semua tu Tak ada getaran Tak ada getaran langsung Allah Ta'ala maha mendengar apa terlintas dalam hati Allah Ta'ala maha mendengar Belum berbunyi lagi pun Apa belum berbunyi? Cakapan kita dalam kubur Belum bunyi, berbunyi kan? Dah berbunyi belum? Belum berbunyi kan? Allah Ta'ala dah mendengar pun Allah Ta'ala dah mendengar pun Semuanya Allah Ta'ala itu namanya maha mendengar Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tak ada sound Allah Ta'ala boleh mendengar Ada sound Allah Ta'ala boleh mendengar belum sound Allah Ta'ala boleh mendengar Subhanallah Kalau kita ni sekarang mendengar Apabila tak ada bunyi Tak ada bunyi, tak ada cakap Ada dengar tak? Ada dengar bunyi loceng, dengar bunyi budak-budak Itu -budak, saja ha? Kita tak cakap, tak ada dengar ha? Tetapi Maha Suci Allah Ta'ala Maha mendengar, senantiasa mendengar Keadaannya mendengar Ya, Itu Perbezaan Allah Ta'ala dengan kita Ya Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Maha mendengar walau tak ada sound, walau tidak ada apa. Maka serahkan kepada Allah taala. Kita tahu ada orang sedang cakap-cakap kita. Kita tahu ada orang komplain kita. Kita tahu orang sedang buat din dengan kita. Kita hati kita keluar kesah. Itu yang kau tahu, yang kau tak tahu lebih macam-macam lagi orang cakap. Semua Tuhan dah dengar, kau jangan bimbang. Ya Allah, ada orang komplain aku gini, Ya Allah. Ya Allah, ada orang cakap aku begini, Ya Allah. Aku tak tahu, Ya Allah. Kau lebih mengetahui dan kau tahu solusinya sekalipun, Ya Allah. Dah. Kau, kau, juga mendengar apa cakapan mereka. Kau juga terdengar komplot mereka. Dan kau mengetahui macam mana nak nak mengatasi dan kebaikan untuk aku, Ya Allah. Kuserahkan kepada kebijaksanaanmu, Ya Allah. Dah. Kau punya kerikiran diri Mungkin apa? Meridai atas Kudrah iradah Allah Itu saja Dah paling senang kerja di hamba Allah Ta'ala Tak payah keluar kesah Kerana Tuhanmu manage well Ah, dia mengendalikan sesuatu dengan sebaik-baiknya dengan bijaksananya dengan kasih sayangnya dengan dia maha mengetahui tak payah kau nak korek-korek apa dia orang cakap sama anak pasal anak apa dia orang dah komplot dengan ayah anak apa dia orang dah adukan anak tak payah kau dapat tahu pun bukan semua yang kau dapat tahu kau dapat tahu pun apa daya kau kau dapat tahu pun apa saja yang boleh kau dapat tahu Tuhan mengetahui. Sudah, diamkan. Serahkan saja kepada Allah yang maha bijaksana. Ya, baik. Dengan, dengan kita belajar Tauhid ini semua, ya. Dengan kita belajar Tauhid, kita tahu sifat Tuhan kita. Semuanya kembalinya pada kita sendiri tenteram kita, lapang kita, mengagungkan dia, membesarkan dia. Kita menjalani hidup dengan sebagai hamba yang rasa penuh confident. Ada Tuhan kita yang bersifat dengan sifat kesempurnaan ini. Kita tak payah panik, kita tak payah takut, kita tak payah risau, kita tak payah bimbang. Kita tak payah nak buat apa-apa yang di luar kemampuan kita. Maha suci Allah maha Maha besar, maha mampu Dan yang dia punya mendengar ni bukan kita saja Semua dia sedang manage juga lah Bukan urusan kita saja Urusan daun pun dia sedang manage Urusan pokok pun dia sedang manage Itu apa tu dia main Oh ingatkan orang dua eskrim Rupanya dia main locing Jangan main locing, makro Siapa punya locing tu? Dia, dia punya dia punya, dia punya Jangan kasih dia main locing Main main hukumnya makro Ingat dia kat rumah jangan ada locing ya Malaikat tak masuk itu gaya gaya Nasrani. Kan ada kata-kata beli barang-barang barang-barang itu antik kan? Kan ada serika lama, ada apa, -apa. kan ada loceng juga kan? Loceng jangan ya. Setengah-setengah madrasah ada loceng, tarik tali, ning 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 ning, makro ya. Loceng jangan ada dalam rumah. Itu mereka tak masuk. Itu peralatan Nasrani, ya. Jangan-jangan ada loceng-loceng dalam rumah, ya. Jadi kita belajar tauhid dia kita tahu sifat Tuhan kita. Di samping itu kita tahu kelemahan kita dan kita tahu untuk memantapkan hati kita. Ah subhanallah kita beriman kita mengimani kepada yang maha kaya, maha mendengar, maha melihat, maha pengasih, maha penyayang, maha manage segala-galanya dengan sebaik-baiknya. Bukan kita saja yang ditakbir, sealam semesta semua dia takbir semuanya. Lapang dari kita, kita termasuk dalam pentadbirannya kita termasuk di di dalam apa segala yang diaturnya dengan sebaik-baiknya. Dah, serahkan saja. Sekarang tak ada satu pun terlepas daripada pentadbirannya. Jangan kau risau bukan kau seorang makhluknya, ya. <coughs> Dalil akalnya ialah kalau Allah Taala tidak mendengar, nescaya dia pekak. Sedangkan sifat pekak itu ialah sifat kekurangan. Dan mustahil Allah Taala bersifat kekurangan kalau pula Allah mendengar dengan perantaraan sesu, sesuatu nescaya ia berhajat kepada sesuatu sesuatu apapun dan dalil nakalnya ialah nah, jadi kalau dia ada berhajat dia ada jadi macam makhluk sedangkan Allah Taala tidak seperti makhluk kita sudah mengetahui ya Dalil nakalnya ialah firman Allah Ta'ala Laisa kami sendiri syait Bahawa sami'ul basir Dan ia tidak